Please, please stop here. Please, please. Only there. Please. Please. The dog lah. Oh, dekat tu. Oh, rumah yang membayar. Dapat apa-apa. Yo, he's dead. Yeah. Nice ah. Look, oh, asal nasib aku dengan airdrop mantap tu. Second airdrop kan. I think there's one. Janganlah mati sejuk. Please. Oh, man, so near, man. Tak, serius. Best leader, tak? Yo, aku kena kick, doh. Admin ni noob doh.